Ini PMX punya statement dalam Malaysia akan masuk pintu rundingan Tak guna dalam kita bersatu dan kemudiannya kita perang Sebab negara-negara ASEAN ni saya cerita terang-terang Walaupun kita pemimpin, kita punya rakan yang tak boleh dipercayai Waktu kita kena beras dulu pun Thailand dan juga Vietnam berpakat untuk kenakan negara-negara ASEAN Yang nak beli beras pada harga tinggi daripada mereka ASEAN bukanlah ikatan yang walaupun kita jadi pengurusi Saya tak rasa PMX perlu patut ambisius dengan mengatakan ASEAN boleh dikawal Dengan kononnya kita akan bersatu Tak akan ah ha, besok dia masuk dia tawarkan lebih baik pada Singapura dia tawarkan lebih baik kepada Thailand dia tawarkan lebih baik pada Filipina semua akan berpaling tanda tapi Malaysia kena ingat ah ha, ke depan sangat orang belakang pusing kita tak tahu kerana ASEAN tak pernah diikat oleh kebersamaan uh, dengan uh, perjuangan ekonomi Tak ada sejarah Tak guna tuan-tuan Kalau kita masuk dalam perang ni ketika kita mempunyai uh, langkah yang lebih bijak Iaitu mengadakan rundingan Kalau kita masuk nanti tuan-tuan dia tarifkan sekali dengan semi-konduktor Sekarang kita ada bisnes yang selesa kerana Amerika hanya tarifkan Malaysia ni timbal balik Apa saja duti yang dikenakan ketika masuk ke Malaysia Duti yang sama akan dikenakan ketika masuk ke Amerika Jadi kita tak kena duti pukal Jadi kita masih boleh bernafas dan adakan saja rundingan Kerana Amerika adalah negara ketiga rakan niaga besar untuk uh, kita. Kita nak bawa ASEAN macam mana tuan-tuan? Israel mempunyai perjanjian persenjataan kilang uh, dengan uh, Thailand. Uh, Filipina membenarkan pelabuhan dia digunakan oleh tentera Amerika bagi mengimbangi kedudukan pengaruh China di Laut China Selatan. Saya fikir tak tak munasabah masuk kita runding dan selesaikan masalah kita ya. Uh, kerana walaupun kita pengurusi ASEAN kita tak perlu ambitious untuk memboikot Amerika. Dia macam ni tuan-tuan. Berpegang ni bunyi mulut memang seronok. Uh, semua tuan-tuan akan sokong. Perangi Amerika, perangi Amerika. Uh, besok kena buang kerja, kelang tutup uh, lepas tu pelajar-pelajar kita dikenakan uh, cukai pendidikan uh, berganda, uh, lepas tu pasport kita nak masuk Amerika, kena mohon visa pertimbangan selama sebulan uh, barulah tuan-tuan kata, apalah Perdana Menteri ni, apalah Perdana Menteri ni nah, dia dengan China dia dah ada masalah lama, bolehlah mereka bergaduh, walaupun Amerika adalah rakan, rakan dagang China yang terbesar 400 bilion, uh, kali dengan 4.5, kira-kira 1.8 trilion tahunan, China meniaga, dia tak apalah berkeras, dia ekonomi dia besar, kita dengan 360 bilion pendapatan uh, pendapatannya uh, ataupun uh, kali dengan 4.5 1.2 1.3 trilion je kita punya income dengan uh, 200 bilion adalah hasil perniagaan kita dengan Amerika iaitu 10% daripada GDP kita. Saya fikirlah rundingan adalah jalan yang terbaik. Saya fikir Filipina akan masuk pintu rundingan dia sendiri kerana dia boleh uh, berunding di belakang pintu kerana dia telah memilih menjadi sebahagian daripada uh, sekutu Amerika dalam perang dengan uh, uh, China. Di mana untuk pengetahuan tuan-tuan, Filipina kini kembali menjadi base tentera terbesar uh, untuk Amerika di ASEAN. Apabila 2 uh, hari lepas Amerika mengumumkan kejual 20 jet F-16 sama ada dia jual secara subsidi ataupun dia jual secara kata mulut. Eh. Saya fikir dia jual secara subsidi. Eh. Iaitu dengan izin Amerika menggunakan pelabuhan untuk menempatkan kapal-kapal perang maka dia dapat uh, 20 jet pejuang F-16. Dan Amerika juga membekalkan uh, kepada Filipina berpuluh-puluh peluru berpandu laut yang boleh menembak mana-mana kapal Cina yang berada di perairan Filipina. Kerana kapal-kapal Cina mengisipkan ciharkan 90% daripada Laut China Selatan adalah milik mereka. Jadi kalau tuan-tuan baca Michael Pabry, tuan-tuan akan faham Perang Tarif, Campur Tangan Amerika di Filipina Kedudukan Amerika untuk mengukuhkan penguasaan Taiwan. Kenapa Amerika harus membeli negara-negara di Asia sebagai sekutu perdagangan adalah penting kerana kalau tidak negara-negara di Asia akan menjadi negara-negara sekutu kepada China. Jadi oleh kerana buku ni pernah saya jual kerana dia dicetak dan diterjemah ke dalam Bahasa Malaysia sejak 2022 Kali ni kita bawa balik kerana di bawah Tarif tuan-tuan mungkin akan baca eh, sebuah buku bagaimana Amerika akan memerangi China. Karena kalau Amerika tak memerangi China kata Michael Pilberry, 2046 adalah tahun di mana China akan menjadi kuasa ketenteraan dan kuasa ekonomi terbesar di dunia. Tapi kalau kita tengok data sekarang, sebarang keperlahanan dan kesilapan yang Amerika mainkan boleh menjadikan China kuasa ekonomi nombor 1 menjelang 2030. Karena julat kek penguasaan ekonomi di antara Amerika dan China tak jauh. Amerika menguasai 24% kek ekonomi dunia. China menguasai 19.7%. Kita kira-kira hampir 20% kek ekonomi dunia. Tapi Amerika membina ekonomi dunia sejak lepas Perang Dunia Kedua, iaitu hampir 80 tahun. China hanya baru membina ekonomi dunia selepas dia melancarkan liberalisasi ekonomi 1967. Berarti kira-kira 22 tahun China telah muncul boleh menguasai 20% ekonomi dunia. Begitu pantas dan cepat. Jadi kalau tuan-tuan nak, buku ni kami jual secara satu adalah RM60 Kerana ini adalah edisi mewah dan edisi copyright Kerana lesen pembayaran copyright yang dibayar oleh Institut Buku Darul Ehsan adalah tinggi Untuk tuan-tuan faham betul-betul bahawa strategi untuk apa yang berlaku sekarang Kerana Michael Pilbury ni orang kuat republican Dia bukan Demokrat, dia republican Dan 2016 ke 2020 dia berkhidmat dengan Trump Dia mempunyai banyak rahsia Bahawa sebahagian sekarang pun saya jangka bahawa dia berada dalam pasukan Trump Tapi kerana dia adalah seorang intelijen yang merahsiakan diri dia dia tak high profile sebab tugas dia adalah merasuah dan membeli rahsia daripada China dengan pasokan yang ditubuhkan khas tadi ha, diberi nama Hawk Eyes mata helang